Hello? Kenapa you cakap kat Selamat. Finally, it's here. Sebelum itu, assalamualaikum juga selamat sejahtera. Selamat kembali ke rancangan saya unboxing anda. Ooh, interesting. Dan hari ini kita nak unboxing Casetify casing. Yeah, casing phone dari Casetify. Okay, so kali ni kita tak ada gunting hijau, tak ada. Kita ada parcel sahaja. Yeah, kita unboxing dekat tempat lain sebenarnya. Bukan dekat rumah saya. Sebab saya dekat sekarang tengah berada di Desaru. So kita buka lah sini. Okay, look at dia punya packaging. Nampak tak? Nampak tak? Macam hadiah birthday untuk saya. Dibeli oleh saya. Tada! Okay, kepada sesiapa yang tak familiar dengan Casetify ni, Casetify ni adalah case, phone case yang famous. Dia banyak collab dengan artis-artis. And korang boleh customize korang punya casing sendiri. Nak letak nama ke, nak design macam mana, warna apa, iPhone apa, phone apa, semua ada. Korang boleh buat sendiri dan korang boleh beli, and diorang akan ship ke rumah korang. I memang suka Casetify. Selain design-design yang cantik, diorang punya case pun kuat tau. Dia punya tu tahan. Sebab kalau tengok dekat tepi-tepi phone tu, dia ada yang tebal tu. So dia bila jatuh, dia tak effect korang punya phone dekat dalam. Dia akan utamakan casing di luar tu je. Sebab itulah function casing kan. Selain cantik, dia juga protect macam tu. Selain tu, Casetify ni dia ada Eco Shock punya case. So dia protect tu lebih 20%. So memang terjamin selamat lah kalau korang terjatuh ke apa ke. Sebab kita kan pakai ganas-ganas. So phone tu jatuh, dia memang protect korang punya phone. Sebab dia ada Eco Shock tu. Itu penting tau. Okay, tanpa buangkan masa, mari kita unboxing. Mana buka dia? Oh ni. Sealkan dia. Oh my god, macam unboxing birthday. Oh my god. Sadang. Okay, so mari kita buka. Tereng. Are you ready? Are you ready? Because I'm ready. Macam buka dia. Okay, sini. Macam? Jadi inilah dia. Kita punya casing. Screen protector pun ada. Memang baik ya, daripada Casetify ya. Nampak tadi? Oh my god. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kita akan buka ini dulu. Jadi saya tunjuk satu-satu. Yang bestnya, dia punya casing ni semua adalah buat daripada bahan-bahan recycle ya. And then dia punya material pun adalah plant based material. Material-material daripada pokok macam tu. Jadi dia memang recycle. So don't worry, design dia semua cantik. Okay, aku nak tunjuk korang. So mari kita unboxing yang dalam kotak ni dulu. Oh tak. Yang kotak ni kotak kosong je. Untuk dia letak. Halah, aku kena tipu. Okay, so inilah dia, ada empat. So I akan keluarkan satu-satu and kita akan tengok. Jom. This is the first one. You can do it. Kata-kata semangat macam tu. Kita buka. So inilah dia. Nampak tak? Casing dia kuat eh. Nampak? Made for you. Kita boleh buka. Dia punya ni, nampak tak? Nampak tak yang tepi ni? Ni yang yang kuat. So kalau jatuh ke apa, dia akan attack yang, dia akan jatuh yang belah berat ni dulu. So dekat sini. Faham tak? And casing dia tak adalah berat mana pun. Macam biasa punya. Tapi cantik design ni. Okay, this is the first design. Ini second punya warna pink, nampak? Azfar di mana? Yang pakai inilah Azfarnya. Wih, tapi ini cantik pink dia. Oh my god, I love pink. Cantik, cantik. Dia punya rasa eh, dia punya solid bila pegang tu. So dia kalau pegang-pegang ke apa, jatuh ke, dia akan tetap yang ni dulu.
Pak, Pak. Okey, kejap lagi kita buat drop test lah. Mana nak tahu, kita tengok dulu macam ni kan. Ha, itu dia. Nampak tak tepi ni? Ha, dia dah increase, dah naik sikit tepi ni. So, memang dia tahan lah. Ha, macam ni. Yes. To the next one. Ah, yang ni cute. Yang ni cute. Tengoklah. Tapi design. Ah, tak tahulah ni dinosaur ke apa. Ah, tapi dia warna-warna turquoise. Cantik kan? So, kalau saya pakai macam hello. Ah, comel lah nampak. Nampak macam saya ni adalah seorang yang baik. Hello? Hello? Why you not answering me? I like that. Tapi macam tu. Casify punya signature adalah dekat tepi-tepi ni semua adalah Casify, Casify. Nampak tak? Haa, tune in. Okay, ni the last one. Tada, ini dia macam doodle-doodles. Haa, comel kan? Comel kan? Warna aku, I suka warna neon ni. Yang warna neon ni memang the best. Nampak tak? Yeah. Okay, so itu adalah 4 casing daripada saya. Okay, nanti saya akan buat drop test. Kita nak tengok lah macam mana kisahnya kan. Jadi tanpa membuangkan masa, kita try salah satu dulu. Dalam pun ada, dalam pun ada. Nampak tak? Bagus eh. So kita pakai ni Apple punya phone. Muat eh. Cantik okey. Ha. Oh my god, bila pegang tu dia rasa solid tau. Dia rasa solid. Nampak? Sini. So bila jatuh ke apa, dia akan jatuh ke sini dulu. Oops. Hello. Oops. Nampak? Dia akan attack dekat bahagian sini dulu. Okay. May I tunjuk drop test kat korang, okay? So sebelum tu kalau korang boleh tengok, dia memang ada tulis setiap casing. I am made by 50% recycled material. Wow. Power. Okay, so sekarang ni kita nak test drop dia. Tengok dia akan jatuh. Mesti dekat bawah ni dulu ataupun dekat belah atas tepi ni dulu. Dia takkan jatuh like macam ni ataupun macam ni. Faham tak? Okay, so jom kita mulakan. Okay, ni jatuh pada tahap biasa dululah. Macam kalau kita pegang macam ni. Macam hop. Dia akan jatuh bawah. Macam hop. Dia akan jatuh yang belah sini dulu. So macam kita letak atas ni, kita macam jatuh ke macam hop. Dia akan jatuh macam tu dulu. Alhamdulillah, okay lagi. Belakang masuk, okay. Dia akan jatuh sini dulu. So, I don't care actually. Macam, macam tu. So, kalau kita macam, hello. I hate you. Macam tu. Dia akan jatuh yang bawah dulu. So, I hate you but I don't care. My phone, if my phone drop, it's safe, you know. I hate you. Macam tu. Sebab dia akan jatuh yang bahagian bawah ni dahulu. Nampak tak? Ada komen lah. Dia akan jatuh bahagian bawah ni dulu. Like that. Nampak tak? Okay, so I nak try jalan-jalan terjatuh daripada poket ya. Selamat. Selamat. Selamat di sini, nampak tak? Afif gelakkan aku je. So macam kita tengah cakap hello-hello jatuh, kita tengok macam mana, okay? Selamat. Hello. Kenapa you cakap Selamat. Selamat. Nampak tak? It's really safe. It's really good. Casify. Macam iklan yang belakang tu tergaru-garu kaki dia. So all good baby. Sebab dia akan jejak yang bawah ni dulu. Nampak tak? So selamat. Penat ya buat test drop ni. Yang jatuhnya phone. Aku yang penat. Okay, jadi korang dah tengok I drop test banyak kali. Tapi phone I still okay sahaja. Setiap casing ni dia dah 5 kali military standard. So maksud dia diorang dah test 150 kali untuk make sure yang eco shock tu, yang dia punya tahan ni, eco shock tu function, dia bertahan. So memang dia memang secure lah kalau kita pakai casing. So ingatlah, casing bukan sekadar cantik, tapi dia adalah tahan. Sebab lagi-lagi orang macam air laksak ni yang phone selalu jatuh, memanglah
classify lah yang okey sebab tepi-tepi dia ni kuat, nampak tak? Yes. Jadi itu saja kita punya unboxing pada kali ini. Inilah dia I punya case-case daripada Casetify. Kan korang boleh design sendiri. Dia ada collab dengan macam-macam artis. So ada macam-macam design yang korang boleh pilih. Korang boleh customize letak nama macam I punya nama ni, nampak tak? Azuf, Azuf, Azuf macam ni. Ha, banyak-banyak lah. Korang buat melintang boleh. I ada banyak gila casing Casetify. Pernah ada Casetify X Blackpink, Casetify X BTS, dengan KFC pun ada. Dengan apa tu, kartun, kartun anime pun ada. So memang banyak-banyak lah. Korang boleh tengok dekat website dia. I letak link dekat bio, I mean dekat description. Bio mana. Jadi itu saja daripada saya. Thank you so much. Tengok I unboxing casing Casetify. Sebab I excited. Casing dia cantik. And see you. Jangan lupa like dan jangan lupa subscribe. Dan jangan lupa visit Casetify punya website. See you guys and take care. Sekali lagi. Thank you for watching guys, and jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye bye.